إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمتمنا عند رحمة الله كتب لصلاة kita baca surah Al-Fatihah. Di mana solat kita tidak akan diterima tanpa baca Al-Fatihah. Bayangkan bila kita baca Al-Fatihah, apa kita kata? Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'bud, hanya engkau ya Allah kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, hanya engkau sahaja ya Allah yang kami minta pertolongan. Al-isti'anah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis, hadith Abdullah bin Abbas, qala ya gulam idza ista'anta fasta'in billah. Kalau engkau nak minta pertolongan, minta dengan Allah. Saya dapat seorang yang saya tak tahu apakah fahaman dia, apakah mazhab dia, apakah agama dia, saya tak tahu. Seorang hamba Allah ni yang nama Ungku ni, saya tak tahu apa dia i'tiqad, dia baca Quran ke tak, dia baca Al-Fatihah ke tidak. Tengok, kita dengar apa dia kata. Jom. Asalkan kita beriktikad bahawa yang memberi adalah Allah, bolehlah kita isti'anah dengan pokok. Isti'anah dengan pokok? Minta tolong dengan pokok. Boleh kan? Boleh. Tapi dengan syarat, kamu yakin bahawa yang memberi adalah Allah, bukan pokok. Oh, dia tu dia pergi kat pokok. Wahai pokok, tolonglah saya. Wahai pokok, tolonglah saya. Tak syirik ke lagu tu? Ikhwani, bayangkan. Bayangkan. Dia kata, boleh kita pergi kat pokok, minta dengan pokok. Kata, wahai pokok, turunlah lah saya. Dia ni tak baca surah Al-Fatihah. Di mana kita, Allah subhanahu wa ta'ala wajibkan kita dalam surah Al-Fatihah. Kita kata, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in. Hanya engkau, ya Allah, kami minta pertolongan. Adakah saudara Ungku ini tak faham Al-Quran? Memang dia tak faham. Ataupun dia seorang yang Allah subhanahu wa ta'ala telah tutup hati dia untuk menerima sebarang hidayah. Kesian saya tengok dia ni. Wallahi kesian. Ikhwani, tahu tak? Orang musyrikin dulu, mereka pun sama. Mereka tahu Allah ada. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهِ. Orang musyrikin, dia tahu yang cipta langit, yang cipta bumi adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi mereka meminta dengan batu dan pokok dan kayu dan berhala. Dikata apa? Cuma kami minta pertolongan dengan i'tiqad Allah ada. Sama sebiji apa yang saudara Ungku sebut ni. Sebiji fahaman orang jahiliyah zaman dulu. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللَّهِ قُلْ أَفَرَأَيْتُمْ مَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرِّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته. Kalau Allah subhanahu wa ta'ala nak bagi satu manfaat, boleh tak pokok ni menghalang manfaat ataupun rahmat Allah subhanahu wa ta'ala? Pokok tak ada benda. Pokok ataupun kayu yang telah ditebang. Ikhwani, kita akan kembali kepada zaman jahiliyah, di mana percaya bahawasanya pokok batu boleh bagi manfaat. Allahu Akbar. Itulah syirik ikhwani. Satu syirik yang besar. Pergi menghadap pokok minta, wahai pokok tolong, wahai pokok. Ni kalau orang tengok kita pun, orang kata ni memang tak waras. Subhanallah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pesan kepada sahabat, wa idza ista'anta fasta'in billah. Kalau engkau nak minta pertolongan, minta dengan Allah. Wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. La haula wala quwwata illa billah. Ikhwani, tahu tak? Dia ni kata masalah orang faham Quran literal. Jom kita dengar apa dia kata. Ini masalah orang yang literalis. Faham literal. Dia kata masalah orang yang faham literal. Saya nak tanya dia, awak sebagai orang Islam, wahai saudara Ungku, kalau Allah subhanahu wa ta'ala sebut dalam Quran Qul huwallahu ahad, engkau faham macam mana? Tahu tak bahawasanya Allah subhanahu wa ta'ala turunkan Al-Quran dalam bahasa yang senang? Allah subhanahu wa ta'ala bagi kita Quran, kitab yang paling mudah untuk difahami. Kalau tidak, kita boleh berhujah depan Allah subhanahu wa ta'ala. Kita kata, ya Allah minta maaf, engkau bagi Quran yang tidak jelas. Kalau katakan, dia kata tak boleh faham Al-Quran secara literal. Jadi, Qul huwallahu ahad.
yang semua umat Islam di India, umat Islam di China, umat Islam di Jepun tahu, qul huwallahu ahad, Allah itu satu. Ke kalau ikut saudara engkau ni, bagi dia ada fahaman lain, qul huwallahu ahad tak boleh faham secara literal. Allah tu ada kedua. Dah Allah kata qul huwallahu ahad, Allah itu satu. Tapi mungkin bagi fahaman dia tak boleh faham qul huwallahu ahad, mungkin ada bahasa lain ataupun ada kecualian. Maksudnya Allah tu ada, astagfirullah. Saya tak faham macam mana. Saya tahu dia ni tak akan berubah. Saudara ungku, saya umpama saya kata ke awak ni, minta maaf. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawah. Saya rasa akhi, saudara ungku, awak ni di kalangan Allah Subhanahu Wa Taala akan telah tutup. Saya tak nampak, tak nampak awak ni akan terima sebarang nasihat. Saudara awak selalu tegur, jangan bawa fahaman yang boleh menyesatkan masyarakat. Awak tahu juga bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala sebut fahaman orang syirik. Walladzina takhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Orang musyrikin dulu kata apa? Bila mereka melantik wali, walaupun wali mati, mereka kata ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Kami tak sembah pokok dan batu dan berhala, cuma kita menjadikan perantara. Kita percaya Allah ada, kita i'tiqad Allah ada, tapi kita minta dan merayu, minta bantuan dengan pokok dan kayu dan batu dan apa berhala, sebab kita tahu Allah ada, cuma ni perantara. Itulah fahaman awak wahai engkau. Sepiji seperti fahaman jahiliyah, tak lari sikit abut. Saya doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, andainya engkau ni dapat hidayah, tapi saya tak leh. Kalau awak kata kita nak literal, saya boleh ke hukum awak ni kafir cara literal? Tak boleh. Kita ikut zahir. Minta maaf. Saya boleh hukum awak ke cara kononnya tak boleh. Tengok ustaz engkau, jangan hukum dia literal. Tak boleh. Tak, ikhwan ni, zahirnya awak ni Muslim. Awak ni orang Islam. Maka zahirnya aku pegang dengan zahir engkau. Awak ni Muslim, insyaAllah. Tak akan kata, oh tak boleh, tak boleh. Ustaz engkau jangan hukum dia literal. Dalam dia ada benda lain. Mana saya tahu dalam awak tu ada benda lain. Allah Subhanahu Wa Taala bercakap kita dengan Quran dengan bahasa yang senang, yang mudah difahami. Allah Subhanahu Wa Taala bila sebut qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, tak boleh faham secara literal. Nak faham macam mana? Qul huwallahu ahad, Allah kata katakanlah Allah itu satu, tapi jangan faham secara literal. Nak faham macam mana? Boleh tak jawab saya wahai ungku? Qul huwallahu ahad, nak faham cara macam mana? Cara batiniah? Oh bahaya ni. Ya, kalau batiniah dikata Allah itu satu, tapi Allah ada pembantu dan ada wali yang boleh uruskan dunia. Ini fahaman batiniah ya akhi. Kalau awak fahaman batiniah, bagi tahu masyarakat supaya kenal awak. Kalau awak seperti Syiah, Syiah percaya Allah ada, tapi Allah tak boleh menguruskan dunia tanpa imam. Imam Ali pegang guru Al-Hasan pegang bumi, Ali pegang kunci syurga, Fatimah, astagfirullah, ni jadi macam ahli syirik zaman jahiliyah. Bahaya. Jadi awak kata boleh minta tolong dengan batu. Cuba fikir saudara ungku, kalau awak ni masih ada ruang untuk berfikir. Allah Subhanahu Wa Taala, tengok bila Allah Subhanahu Wa Taala sebut mengenai orang jahiliyah, Allah kata apa? Dalam surah Al-Furqan, surah Al-Furqan, cuba tengok ayat ni. Mula-mula surah Al-Furqan. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا. Bokok boleh cipta ke manusia? Bokok, kayu yang kadang-kadang orang tebak, orang buang tepi jalan, awak pergi ambil bokok, minta tolong dengan bokok, cuba fikir cara waras. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Ini makhluk Allah. Bagaimana makhluk boleh bagi manfaat? Bagaimana saudara engku? Manakah kewarisan, mana kewarasan awak? Kesian awak saudara engku, wallahi kesian. La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim darra wa la naf'a. Allah kata
perkara yang awak menjadikan dia sekutu bagi Allah, awak kata pokok boleh bagi manfaat. Allah kata apa? Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a. Tak boleh bagi mudarat kepada diri, apatah lagi nak bagi manfaat. Allahu akbar. Macam mana pokok boleh bagi manfaat kat orang? Tahu tak? Nak tanya teman-teman yang dengar, nak tanya satu soalan. Minta maaf, antara pokok dan jin. Minta maaf kalau nak cuba fikir cara saudara ungku ni. Kalau kita buat bandingan antara jin dan pokok, okey? Jin dan pokok, mana lebih bagi manfaat? Bukan maksudnya saya nak bagi halal. Dua-dua syirik. Minta dengan jin dan berurusan dengan syaitan, syirik dan kufur. Sama juga minta dengan makhluk lain. Jadi cuma nak tanya, kalau katakan kita buat bandingan, mana lebih manfaat cara kebendaan, jin ataupun pokok? Sahabat, mana lebih bagi manfaat? Tak, katakanlah ada orang pakai jin. Minta maaf, katakanlah orang pakai jin. Jin ni ada orang, ahli sihir yang sesat. Ahli sihir dia gunakan ataupun minta pertolongan jin. Dan Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Al-Jin, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuuna birijalin minal jin fazaduhum rahaqa. Wa annahu kana rijalun minal ins ya'udzuuna birijalin minal jin. Al-isti'adzatu bil makhluq. Ada di zaman jahiliyah orang musyrikin minta perlindungan dengan jin. Maka Allah Subhanahu Wa Taala kata fazaduhum rahaqa, makin jin makin menyusahkan manusia sebab manusia minta perlindungan, minta pertolongan dengan jin. Itu pun sesat. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala pun sebut dalam surah Saba, wa yawma yahshuruhum jami'an wa ma ya'budun min dunillah fayaqulu a antum adlaltum ibadi haula أم هم ضلوا السبيل قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن. نعم. ويوم يحشرهم جميعا ثم سورة سبأ آية 40. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. الله سبحانه وتعالى nak tegakkan hujah antara mereka yang syirik pada Allah, yang sembah jin ada, yang sembah malaikat ada. Selain sembah pokok ni ada. Ikhwan ni, sembah ni maksudnya doa. Bila awak doa dan minta pertolongan, rasanya ungku ni tak faham pun sembah. Sembah pun dia tak faham. Wallahu alam. Saya rasa dia tak faham. Tak apa, kita cari alasan untuk dia insya-Allah. Mudah-mudahan Allah bagi dia hidayah. Ya Rabb. Allahumma hdihi. Allahumma urdahu ila at-tariqil mustaqim. Allahumma hdihi. Insya-Allah kalau dia bertaubat dan hidayah dan istighfar, insya-Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi wallahu alam. Baik. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata apa? وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ. Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan يَحْشُرُهُمْ, himpunkan malaikat dan tanya orang yang sembah malaikat. Allah tanya هَؤُلَاءِ إِيَّاكُمْ كَانُوا يَعْبُدُونَ, orang yang sembah malaikat dan malaikat yang disembah Allah kumpul sekali. Allah tanya malaikat, mereka sembah kamu, mereka doa kamu, hai malaikat. Malaikat lepaskan diri. Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'budun al-jin. Malaikat kata ya Allah, astaghfirullah, ya Allah, engkau maha suci, mereka ni sembah dan minta tolong dengan jin. Jadi malaikat tidak berdosa sebab yakni orang jahil mendakwa sesuatu tidak benar terhadap malaikat. Malaikat tak pernah pun kata kat orang jahil dan ahli syirik sembah kami, tak. Tapi mereka tawassul dan minta tolong dengan malaikat. Ada juga. Tapi kebanyakan manusia, malaikat kata bal kanu ya'budun al-jin aktsaruhum bihim mu'minun. Kebanyakan orang yang sesat, mereka minta pertolongan dengan jin dan syaitan. Tengok Allah kata apa? Aktsaruhum bihim mu'minun. Baik.
Apa itu beriman? Satu lagi point yang saudara ungku tak faham sampai sekarang. Awak bila i'tiqad pokok ni boleh bagi bantuan, awak beriman kepada pokok. Ha, macam mana? Tapi saya tahu awak akan pusing ungku. Memang awak ni pandai. Awak ni number one pusing. Di dunia ni, awak sebagai lawyer, awak ni memang orang yang pandai sangat. Pusing sampai orang pening tak faham apa awak cakap. Serius. Memang saya respect awak. Awak pandai pusing dan pandai tipu orang dengan hilah yang bawa syubha. Subhanallah. Teringat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati munafiqun alimul lisan." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, "Palingnya aku risaukan umat aku seorang munafik yang pandai berhujjah, yang boleh taburkan syubha sampai orang jadi keliru dan makin sesat. Wallahiyadzubillah." Mudah-mudahan awak dapat hidayah. Jadi awak bila percaya bahawasanya pokok itu bagi manfaat, awak dah beriman dengan pokok. Awak percaya jin boleh bantu dan bagi manfaat, awak dah beriman dengan jin. Jadi ikhwani, berhati-hati. Wallahi saya risaukan umat kita di Malaysia akan disesatkan lagi dengan fahaman begitu rupa. Sampai tak lama lagi kita akan jumpa umat Islam sama dengan China dan India, duk pergi kat pokok, sembah pokok, minta dengan pokok, minta dengan kayu, minta ada tokoh. Tak apalah kalau macam ni, pergilah kat berhala, pergilah kat tokoh yang ada dekat Selangor tu, apa, dekat Batu Cave. Pergilah kat Batu Cave, duduk kat situ. Bila orang kata, ustaz engkau buat apa dekat Batu Cave? Tak apa, saya nak minta tolong dengan berhala ni, tapi saya i'tiqad Allah ada. Allah, boleh ke ustaz engkau gitu? Bayangkan umat Islam, masyarakat kita, umat Islam awak, pergi kat tokoh, pergi kat berhala, minta dengan berhala, wahai berhala, tapi i'tiqad Allah ada. Boleh ke ustaz engkau? Cuba jawab saya. Boleh ke pergi kat berhala minta? Awak kata pokok, minta dengan pokok, tapi i'tiqad Allah ada. Boleh ke kalau tengok orang Melayu kita, orang Islam kita yang kita sayangi, tiba-tiba dah pergi pusu-pusu, pergi naik dekat Batu Cave, pergi kat patung besar ni, minta dengan patung, tapi i'tiqad Allah ada, tapi wahai patung, tolonglah aku. Boleh ke ustaz aku? La hawla wa la quwata illa billah. La hawla wa la quwata illa billah. Allahumma inna na'udhu bika minal fitan, wa na'udhu bika min kulli munafiqin alimil lisan. Wa la hawla wa la quwata illa billah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.